Hari ini kita adakan mesyuarat majlis setinggi Parti Warisan membincangkan tentang persediaan kita berhadapan dengan pilihan raya ke-15. Untuk makluman bahawa di peringkat majlis setinggi Parti Warisan kita dah putuskan, ya, kemungkinan besar kita akan bertanding di 25 kawasan kursi parlimen yang ada, termasuk di Labuan 126. Tujuan kita nak bertanding di kawasan 25 ini, kita nak reset Sabah, ya, reset keadaan, cara pentadbiran, cara pengurusan di peringkat negeri Sabah, reset the mind, reset the way on how politik in Sabah in particular. And that is the reason why kita nak, kemungkinan besar kita akan bertanding 25 kursi, kecuali ada sesuatu perkara yang berlaku, ya, maka kita akan seperti yang saya nyatakan, kita boleh make some adjustment yang ada. Tapi saya dah nyatakan, local party, this is we want to put in Sabah. And this is the reset yang ada. Ya? Pasal kita tidak mahu nanti ada gabungan dengan parti itu, gabungan dengan parti itu. Besok nanti bila kita nak perjuangkan tentang Sabah sini, ini, oh, our party in KL that decided. So, dia ikut parti. Kita tak boleh salahkan mereka. Itu keputusan parti mereka. Begitu juga dalam parti kita, bila parti kita putuskan, jangan disalahkan. That is where the supreme decisions of the party. So what is important, it must be in tandem. It must have the same kind of frequency. When we decide a certain issue, decide a very fundamental policy to ensure that Sabah is on the right footing, then we have that sort of like collaboration. Yeah? Well, kita ada kenal pasti beberapa kursi yang kita akan tanding. Di Perlis, di Kedah, di Perak, di Selangor, di Johor, dan Pulau Pinang, ya. Di Pahang tidak kita tanding, di Terengganu tidak kita tanding, mungkin di Kelantan satu saja, ya. Kami dah lama mengundi BN, kami dah lama mengundi Pakatan Harapan, kami dah lama memberi sokongan parti itu, mungkin ada pilihan yang lain. Dan kita mempunyai calon-calon yang cukup, saya dah umumkan satu orang calon di Kelang, Port Kelang, Dr. Liu, Dr. Liu, seorang medical doctor, dan kita mempunyai tokoh-tokoh, PhD holder, profesor, dan orang-orang muda, ya, doktor yang kita akan tawarkan untuk turut bertanding, very professional. Ya.